Skuad karate negara terlepas peluang pertahankan pingat emas dalam acara komite berpasukan lelaki apabila tumpas tipis 2-3 kepada Vietnam. Kesilapan dilakukan beberapa wakil negara dan atlet berpengalaman. S. Prem Kumar membuatkan skuad negara terpaksa akur sekadar meraih perak. Aksi di pusat konvensyen Chai Chang Var menyaksikan Prem Kumar terlalu gairah untuk meraihkan kejayaan mendahului lawan meskipun pertembungan masih berbaki beberapa saat. Saya tak boleh tahan saya punya perasaan ni. Betul-betul. Sebab saya tim sudah kalah. Until now, I cannot feel like my goal. It's normal to win and lose. Sometimes it happen. Biasalah. Menang kalah tu is part of the process. Asa dia dah bagi everything. If you see like first day, dia kalah last game, datang balik this game, menang balik. Sementara itu, Malaysia berkongsi gangsa dengan Indonesia dalam acara komite berpasukan wanita selepas tumpas di peringkat separuh akhir. Vietnam.